Kerajaan Negeri Selangor peruntukkan lebih RM200 juta bagi pembelian lebih 2 juta dos vaksin COVID-19. Kesediaan kerajaan menyediakan geran khas prihatin tambahan sebanyak RM1,500 umpama talian hayat untuk PKS serta perusahaan mikro meneruskan perniagaan mereka. Dakwaan Menteri Kewangan bahawa kerajaan tidak mempunyai kuasa untuk mengarahkan bank-bank untuk laksana moratorium secara automatik menimbulkan rasa kecewa dalam kalangan pemuda UMNO. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawane.com.